أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. Malam ni kita jumpa lagi. Kita akan ada program Talaqqi Tarannum. Program ini insyaAllah kita buat 2 minggu sekali. Formatnya saya akan baca dulu satu ayat pilihan saya sendiri. Kemudian apabila saya dah selesai bacaan, saya akan pas kepada peserta malam ini untuk baca ayat. Sama ada ayat yang saya baca itu ataupun ayat yang lain, ayat pilihan sendiri. Gitu format dia. Kalau ada ayat sendiri boleh baca ayat sendiri. Kalau tak ada boleh baca ayat yang saya baca. Saya akan baca surah Hud muka surat 224, surah Hud ayat 25. Suara saya jelas kan? Suara saya jelas? Jelas eh? Okay, baik. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عذاب يوم أليم. Saya baca lagu Bayati dan siapa ada permintaan lagu boleh bagi tahu. Bayati dan dua lagi. Saya akan baca 3 lagu. Apa lagu yang nak belajar boleh bagi tahu dalam chat. Saya belum ada lagu lagi. Dalam TikTok boleh tulis dalam komen apa lagu Bayati dan dua lagi Husaini. Baik, Husaini tu Bayati juga. Faqala ya فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا. Bayati Nahawan Jiharkah, insyaAllah. وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ إِلَّا الَّذِينَ هُمْ أَرَادِلُنَا بَادِيَ الرَّأْيِ. Bayati
وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. بيادي جهركة dan Nahawan. Okey, baik. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu 'ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmah. وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. تجهركة ويا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما lagu jiharkah panjang sikit, ayat panjang. Kemudian lagu Nahawan tadi, permintaan tadi kan, wa ya qaumi may yansuruni minallahi in tarattum أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للناس
الذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا. الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. صدق الله العظيم. Okay, silakan Husina. Bagi Husina dulu lah. Okey, Husina nak baca ayat mana? Silakan. Ada ayat sendiri ke? Saya ada ayat sendiri. Ayat surah apa? Ali Imran. Sekejap eh. Oh, jadi suara dengar balik. Sekejap. Sekejap. Mana nak buat ni? Ya. Surah Imran. Surah Ali Imran. Suara saya dengar balik ni. Tak apa, baca dulu. Nanti kalau saya nak betulkan, saya buka mikrofon. Ali Imran ni. Ayat berapa? Muka surat 64. Okey, baik. Silakan. Okey. Sekejap saya nak tunggu sekejap. 64. Ayat berapa? Mula ayat 109. 109. Okey. Walillah. Ya. Okey, baik. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Suara dengar saya. Suara saya dengar balik. Putus-putus tak? Boleh tak Husina pakai earphone ke apa? Macam mana cara ni? Suara saya dengar balik. Husina buka ni ke? Music kan? On kan? Off kan? Cuba off. Original sound? Cuba tutup. Cuba tutup. Tutup? Betul. Okey. Okey, cuba. Kalau perlu kita buka balik. Macam mana sebab ni? Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Dengar tak suara saya? Okey. Dengar. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Tekan sikit.
وَمَا فِي الْأَرْضِ وَمَا فِي الْأَرْضِ bukan buat وَمَا فِي الْأَرْضِ dia kena وَمَا فِي الْأَرْضِ ha dia nak bagi dot tu jelaskan ha وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ فِي الْأَرْضِ فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ Sambung ke Ustaz? Sambung. وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ سبحان الله مولا سبحان وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ وَإِلَى اللَّهِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرَى أخرجت للناس تأمرون بالمعروف كنتم خير أمة أخرجت للناس كنتم خير أمة أخرجت كنتم خير أمة كنتم خير أمة كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله mula dari bil tak muruna تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ
Sudah, sudah. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wa tu'minuna billah. Wa tu'minuna billah. Longgar. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Ah, saya buat potong-potong. Okey, coba potong. Tapi jangan baca potong-potong, saya je tunjuk. Okey. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Macam apa sudah Ustaz? Ta'muruna bil ma'rufi. Ta'muruna bil ma'rufi. Wa tanhauna. Dia naik sikit-sikit. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna. Wa tu'minu. Cepatlah nak habis dah. Wa tu'minuna billah. Wa tu'minuna billah. Wa tu'minuna billah. Teruskan. Sekali lagi. Tak baca lagi tadi. Tak sempurna lagi bacaan tu. Baca. Mustahil Ustaz. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Lama sangat tak baca ni. Hilang, guru dah lain sikit dah. Guru dah kemas sikit dah. Tak apalah, awak baca version awak sendiri. Macam mana? Okey. Dari mula Ustaz? Baca pattern yang dah ada lah. Sila. Dia baca dari yang pertama kan? Tak murah. Okey. Bukan. Sambung tak murah. Sambung. Nak baca pattern awak sendirilah tak murah. Oh, bukan. Okay. Yang tadi dah selesai kan? Awak pun situ juga kan? Tak murah hak keempat juga kan? Baca yang pattern awak sendiri. Tak murah. Yang tadi tak payah lah. Walau. Tak muruna bil ma'ruf. Tak muruna. Macam balik harkat empat, version awak sendiri macam mana bunyi dia? Ya, awak memang dah nak buat lah. Okey. Baca. Okay. Macam mana version harkat empat awak daripada tak muruna? Tak muruna. Harkat empat, macam mana bunyi dia?
Ta'murun. Saya sebenarnya kan saya ada version saya sendiri, Ustaz. Macam mana version awak? Lain-lain. Harkat empat di mana? Harkat pertama kan sampai yang fil arf. Lepas tu wa illallahi turja'ul umur harkat kedua. Okey. Lepas tu kuantum tu harkat ketiga. Okey. Sampai bil ma'ruf. Lepas tu harkat keempat wa tanhauna. Tak boleh habis situ nak tak murun. Tak muruna. Ah, betul lah. Oh. Ambil lah balik yang bahasa awak sendiri. Tak muruna. Dah sama juga tak lari pun. Dia nak boleh mula dari watan hauna ya? Tak boleh. Tak muruna. Okey. Tak muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Teruskan. Saya bagi dulu, kalau boleh tak boleh. Walau amala ahlul kitab lakana khairan lahum. Simple lah tu. Walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum. Min saya gabung, saya buat harakat last. Boleh ke Ustaz? Boleh, tapi pendek sangat tu. Kalau ayat pendek, ayat panjang okey lah. Ayat terlalu pendek nak gabung. Tak boleh. Boleh, tapi tak sempurna lah. Terlalu pendek. Sebab saya ada saringan hari Selasa ni. Ya, tak apa. Buat yang awak punya. Okey, saya buat yang saya punya dulu ya, Ustaz. Okey. Minhumul mu'minuna wa aktaruhumul fasikun. Itu bukan gabung, itu harkat enam, biasa je. Boleh? Minhumul minuna wa panas sikit je. Minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Tu bau kampung. Naik ujung. Minhumul tu panggil gabung. Kalau tidak tadi harkat enam biasa. Minhumul mu'minuna wa aktharuhum. Tu harkat tujuh. Jangan tinggi sangat. Ayat tu pendek. Kalau ayat panjang boleh lah. Ayat terlalu pendek tak sempat nak naik. Kita cuma masuk ikhtilal je. Minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Masuk ikhtilal sikit ujung. Ikhtilal ni susah sikit. Sebenarnya
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Kemudian lagu apa? Yes. Ras? Ijaz, ijaz. Ijaz. Silakan. Lain yadurukum illa adha. Kalau buat lain sikit boleh? Lain yadurukum illa tu tak cukup empat lagi tu baru tiga. Original sound. Kemudian tutup balik. Sekarang buka. Sila. Baca semula. Aina ma.
Okey. Lepas tu nahwan. Nahwan, silakan. Start dari wabah. Wabah. Boleh, boleh. Wabah. Boleh. Wabah'u bighadabim minallahi wadhuribat 'alaihimul maskanah. Boleh. Rasa sempat di ambiak lebih baik. Tapi kalau rasa tak sempat, wajib tolong pun tak apa, wakaf darurat lah. Dia tak ada, tak rosak pun kalau wakaf wajib tolong, cuma tak sempurna je. Dia biasanya hakim tak potong lah. Tapi kalau rasa sempat, ambiak. Kalau tak sempat wajib tolong pun okey. Sebab wajib tolong tu dah ada dah. Ustaz Wahid boleh hurat lah. Wahid ketulung tu. Kalau betul Wahid ketulung pun tak rasa dah Ustaz tak? Ha? Wahid. Ha? Hurat dari segi mana? Erok sikit. Cuba erok sikit. Ha? Cuba erok sikit. Ha? Cuba bagi pendapat. Buka mikrofon. Tanya pendapat. Awak belajar nahmu ni. Alah ke mana? Kalau Wahid ketulung, berhenti Wahid ketulung. Cacat tak? Kenapa ayat ni? Ha? Ayat tak nampak. Tak nampak? Ya. Okey. Okey, ayat.
Kalau kita berhenti dia wa yaqtulun. Dalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillahi yaqtulun. Sebenarnya memang anbiya tu lebih baik. Tapi kalau berhenti wa aku wa yaqtulun pun tak ada rasa apa dah. Ha? Ha? Anbiya tu okey, wa yaqtulun macam tergantung. Tergantunglah, tapi kalau daripada putus suara, wa yaqtulun tak apa dah. Dah. Ha. Gitulah. Okey. Boleh. Tengoklah nanti dalam sabakah. Kalau rasa sempat, teruskan. Kalau rasa tak sempat, berhenti je. Okey. Teruskan. Mana sudah tadi tunjuk? Teruskan. Lepas tu ayat dia pendek tu, Ustaz. Ketah. Wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq. Wa yaqtuluna al-anbiya. Buka aneh. Ni buka balik tu. Apa? On balik. On balik tu. Tak apa, nanti saya وَيَقْتُلُونَ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ. Okay. ذَلِكَ بِمَا saya, masa saya baca awak mute lah. Mute? Ha, mute je. Senang, okay. Mute senang kan? Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillah. Boleh ke korang? Cuba buka mikrofon balik.
Min ahlil kitabi ummatun. Buka mikrofon. Terpaksa lah, kalau tidak jadi hajur. Min ahlil kitabi ummatun. قائمة يتلون آيات الله من أهل الكتاب أمة قائمة. Kau panjang. من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله. Macam ni. Undah dulu kena naik. من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله. Kepala tu korang dulu lah. Ujung tu tinggi tak apa. Awak buat tadi tak ada korang. Buat korang dulu. Kepala tu korang. Min ahlil kitabi ummatun. Naik balik. Qa'imatu yatluna. Korok kena buat, tidak tak sempurna syarat kan. Min ahli kitab ummatu qa'imatu yatluna ayat. Wajib kan, tapi tak mesti habis yang qara. Min ahli kitabi ummatu tambah ada masa tambah sendirilah, tapi hari ni kita tak sempat dah kes dua lagu jelah. Kasih stand. Okay. Bayati. Yang luna ayatillahi ana al-layli wa hum yasjudun. Baca. Tak apalah, tutup. Takkan nak sudah tengah jalan itu. Ataupun awak nak buat apa-apa sebenarnya? Lepas ni ziarkah? Tak apa, buat satu harkat je. Yats luna ayatillahi ana. Yeah.
يألون يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. بكى ميكروفون. يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يتلون Masih. Okey. Syekh Mak Nafi, saya dah Cik Mak Nafi. Cik Mak Nafi nak baca surah apa, Cik Mak Nafi? Buka mikrofon. Mikrofon tak buka tu. Okey. Baca surah apa? Salam. Baca surah apa? Surah Sabak, Ustaz. Sabak. Ya. Surah 432. Sabah. Ayat berapa? Ayat 36. 36 semua ya. 36. Apa ayatnya? 36. Qul inna rabbi kah? Ya. Betul. Silakan. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا سكت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أولادكم بالتي تقربكم
عندنا زلفى ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك إلا من آمن آمن إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء فأولئك إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في وهم في الغرفات آمنون فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون أوكي نقوى بقولها والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون أولئك في العذاب محضرون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وما أنفقتم من شيء
فهو يخلف. فسيقين وهو خير الرازقين. Okay, satu lagi. Apa laku? Aku jaga. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم قالوا سبحانك أنت ولينا بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم cari surah. Tak apa, cari surah Al-Jasiyah patut kita cari dah. Tak payah mana surah tu dah. Al-Jatiyah, Jatiyah. Ayat? Ayat satu lah, ayat satu senih. Macam mana? A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Saya baca dulu dah, kau mana? Saya baca ikut ke mana? Boleh? Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Bismillahirrahmanirrahim. Sambung biasa kalau Qari dia baca sambung biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. تنزيل
في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون وفي خلقكم وما يبث من وفي خلقكم وما يبث من وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون آيات كآيات خبر خبر مقدم خبر مقدم آيات آيات لقوم يوقنون وكي خبر مقدم مبتدا مؤخر خبر مقدم مبتدا مؤخر واختلاف الليل والنهار sama boleh juga Wakhtilafil laili wan nahari wa ma anzalallahu minas sama واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله
Nak tukar lagu ke apa? Ya, tilka ayatullahi natluha alaika bilhaq. Tilka ayatullahi natluha alaika bilhaq. فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟ فبأي حديث بعد الله ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا فبشره بعذاب أليم فبشره بعذاب أليم. أوكي tukar lagu satu lagi. Apa lagu? وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها أولئك لهم عذاب مهين أولئك لهم عذاب مهين ولا يغني
عظيم ولهم عذاب عظيم كيف يأتينا في كلاكوة هذا هدى أمشيكا
apa lagu pada itu? Inna fi dhalika la ayatin li qaumin yatafakkarun. Sadaqa Allahul Azim. Sadaqa Allahul. Okey. Puan, puan apa? Puan, puan Normah memang tak nak baca eh? Ya, puan Normah. Tak baca ustaz, dah ngantuk. Ya, okey, baik. Terima kasih. Okey, baik. Ya, sabar. Assalamualaikum.